lupa subscribe, tekan lonceng, dan share. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar cara bertayamum dengan betul. Jom kita tengok kawan kita bertayamum. Kawan kita bertayamum manis tiba hati fardu salati lillahi ta'ala. Nawaitu tayammum al-istibahati fardhi salati lillahi ta'ala. Okey, Ustazah harap semua dah faham. Jom kita ulang kaji apa yang kita tengok tadi. Okey. Okey kawan-kawan, selamat belajar. Terima kasih. Jangan lupa untuk ulang kaji di rumah ya. Okey, assalamualaikum.